Okey. Dah lipat dah. Ha. Eh, macam biasa. Dia bodoh. Macam biasa lah. Oh. Biasa aku bingung. Eh, sidik lah. Apa yang sidik lah, Anet? Habis aku nak pas pas dekat semua-semua orang. Bodoh pula, Anet. Apa? Aku cakap ada sidik lah. Satu, bitok. Okay, okay. Mana? Bani top up ke? Mana tak top up gila? Aku tengok blok lah. Tengok DD untuk ya. Bitok clear. Sebab dia tengok ni. Tok, tok, tok. Alamak, jauhnya. Aku dah tak ada sniper. Oh, aku tak ada sniper eh? Tak ada. Masih ada eh? Tu dia. Eh, macam dia. Ada wish lock. Hai di wallet. Tak tahu kan, di wallet. Eh, dia masih kat kon eh. Slope lagi. Butuh slope dekat top. Dia free kau eh? Dah lagi. Mus eh? Haa, mus. Tapi hari tu saya pakai ni tau. Record apa pula? Tengah record. Lepas record. Record tu yang icon tu. Double cap kan? Kau pandang apa? Tagu 2. Kau pandang awan eh? Eh, Eddie lah. Okay, amat. Tom. Bodoh! Pierce! Aduh. Dah boleh lah. Kau pandang awan eh? Haa. Dah boleh eh? Haa. Sidik! Eh, dia masuk, dia masuk. Shhh. Kau tak apa? Hai, hello. Ri. Ada dia tak? Ri. Ya. Ada monster masuk dalam Discord. Okey, okey. Kau nak apa? Tu siapa tu? Masa mic kau macam tu bodoh sidik. Tu mana happy? Telefon mana? Macam nak masukkan dia dalam Discord. Sudah dia masuk dulu lah. Oh, break. Pepe. Ada mak? Ada. Ada lagi mak? Babi. Ada lagi kau duduk situ. Tadi. Dah tengok kau lah. Nampak. Dah boleh lah. Dah boleh cap sah. Eh. Bila dia mak? Jalan lah. Dah boleh cap. Dah boleh cap. Ada dua. Ada dua. Ada dua. Ada dua. Eh. Dah boleh cap sah. Eh. Eh. Cuk lah. Hai. Tuduk. Hai. Okay. Eh, Moose dekat public. Okay. Hello, my friend! Jangan cakap pasal dia. Mission accomplished. Eddie, it's your... Moose. Ya, saya? Mampus, sangat. Sorry, tadi aku terus sekejap. Tak perasan pula, satu jam setengah main. Mampus, sangat. Ya lah, saya nangis lah. Boleh lah. Hai Mus. Bodoh. Hai Mus. Babi. Hai Mus. Mampus tau. Dah boleh cek ke? Ramai babi. Mus. Apa? Kan mahal tu. Ya buat sikit. Hai. Apa dah hai? Kan mahal tu. Mana aku tak dapat bodoh. Hai Mus. Aku buat sikit. Ha? Dia cakap bodoh. Tak, aku nampak dia mute bodoh. Ha? Kau mute dia bodoh. Okey, unmute aku. Hai ma. Tak perasan. Fuck you. Eh bodoh lah kepala pantat. Oh mati. Babi yang parah. Ada orang bete aku sehari. Eh bukan kepala cakap apa parah. Yeah, take you though. Oh man. I don't like you.
Ini semua ada adik mus ni. Eh, mana mus? Mus pakai parah ke? Tak, tak. Aku tak ada parah masa lagi. Dia pun cakap parah. Parah aku dah expired dah. Butuh. Apa yang butuh? Kencing lah, Anat. Dah habis butuh. Laju. Biasa lah, kena nak bekerja. Wey, pedih. Ada boleh cap. Top ada kan, top. Eh, best lah dah boleh cap. Eh, dah boleh? Yeah. Eh, alamak, backstep pula. Habis juntian siapa lah, habis lah korang. Eh, cedek sikit. Ya, cu. Eh, we talk opposite ada. Aku nak milih ni. We talk ada, ada, ada. Ada dua mus. Ayam siap. Babi main spy. Eh, alam mus sana, bodoh. Sidik pun sana bodoh. Dia lah mingat. Jangan. Eh, saya dekat ni gantry. Eh, bodoh tu dekat dalam eh. Ni Harry bodoh. Bodoh tu Harry bodoh. Ya, Harry punya tembus tadi. Asyik. Tembak sampai penat. Eh, bus stop. Office. Bodoh. Nice one. Butuh je kau ni. Apa? Tak ada mau ni lah. Aduh. Alah. Babi ni dik. Laju je masuk dalam. Dua big top eh. Nak ada. Wah, sidik dekat bitok. Mus pun dekat bitok. Ya bodoh. Barang kau. Kon. Naik lah sini lah. Tu berapa ramai tu. Enak mop kau. Aku buat tempat lah. Tunggu apa? Tunggu nak ribat kau dengan batang mop. Babi sidik. Thank you. Babi tidak mus ni lah. Marah ke? Tak pun. Tengok. Tiba depan mata juga kan eh. Spawn dia. Eh, pekat betul. Alah. Tak boleh terima. Eh, pekat betul lah shot prone. Base mah. Eh, last dekat A. Dalam A. Tutup kat B. Dalam A. Boring lah. Bana. Siar ramai. Atas ramai kan? Eh, mati lah. Ribut peti so kat kon. Rabu tak kena. Double kill. Headshot. Satu gini. Kuat. Ada eh? Tak ada. Eh, banyak eh? Mana? Ya Allah. Aku ada tunggu orang keluar. Aku lari asal kau tempat milih. Pucuk.
Mini ada ya? Apa tahi? Dah mau satu dia tu. Team victorious. Baiklah.